on our way to Langkawi, but we're currently at the Kuala Perlis Jetty. So for those who do not know, that Langkawi is an island. So in order to go there, we need to take a ferry. So let's go. So dah sampai kat Langkawi, perut pun dah lapar. Jom cek makan. So nampak KFC je. So masuk je lah KFC. So hari ni second day. So nak pergi river cruise. Naik boat ni pergi macam-macam tempat. So untuk burung helang, dia memang burung Romeo dan Juliet ya. Betul Romeo dan Juliet. Dia sangat loyal, ya. Dia setia. Seekor burung yang sangat setia. Dia dengan pasangan dia. So dia hanya ada satu pasangan dalam satu hidup, dalam satu life lah. Satu pasangan dia. Mati ya. Bila pasangan dia mati, dia pun akan tunggu sampai dia pun mati. Okay, yang ini dia faktor ya. Macam mana dia nak cari dia punya pasangan? Tahu je dah. Bau. Tak. Okay. Selepas 4 tahun saya cakap tadi, seekor betina dia akan terbang macam burung yang gila ya. Dia terbang yang di belakang dia tu ada 3 ke 4 ekor burung jantan ikut dia. Ikut sampai 3 ke 4 ekor tu makin kurang bilangan ya. Dah 4 tinggal 3, 3 tinggal 2, 2 tinggal 1. Okey, bila tinggal 1 tu itulah pasangan dia. Macam mana dia nak declare kahwin? Ini faktor ni, bukan saya cerita. Nanti boleh tengok dalam YouTube ataupun dalam Google. Okey, macam mana dia nak declare dia punya pasangan untuk lam putih tu ya. Dia akan terbang bila dah tinggal pasangan tu.
dia akan terbang naik sampai ke kawasan yang tinggi. Kemudian dia akan grip dia punya claw. Apa ni claw? Kuku ya. Kuku dengan kuku dia dengan tangan dia tu. Bila dia dalam space yang dekat, dia tak boleh terbang. So dalam pasangan tu dia akan jatuh daripada langit sampai ke bawah. Pusing sampai ke bawah, sampai sebelum nak sampai ke dasar tu dia akan release. Dia akan release ya. So daripada situ officially dia Miss and Mrs. Eagle. Kahwin lah. Find couples be like eagle, not like monkey. Jangan jadi macam monyet. Monyet sebab apa? Monyet dia boleh kahwin sampai 30. Okay, tak apa, nanti monyet kita boleh tengok juga. Bye. So ni satu pit stop. So kita orang kena masuk. Kita ambil Grab kan. So sekarang ni tunggu boat Grab boat. Johor. Sekarang kena boleh? Tak okey tak? Tak putih boleh. Okey, buat terakhir kan? Ambil. Okay. Mana bukan. Jangan cangkung Bagilah orang yang tangkap. Bukan jatuh pula. Adik nak bagi makan ikan? Lagu 7 Langkawi. So dia ada air terjun. Lagu 7. Jom.
So sekarang kita orang ada dekat pantai dan kita boleh have fun. Okay. Pergi pantai. So aku nak tukar baju style musically. Tada. Dah jom ni.